Thank you, Rekosta. Hai, Aida. Malam ni pun fikir kau. Ah, malam ni fikir awak. Kita set-set fikir lah, baby. Oops. Ada siapa-siapa lagi fikir? Siapa fikir malam ni? Seram pula waktu ular tu. Mati ular. Tapi kan, baju kita orang tak cantik sangat. Slithering. Tak, ini serpent. Alah. Syafiq. Hai, Aida. Hai, Afi. Rogosta, thank you. Buat apa tu saya nak mengemas? Oh my god, thank you. Jelek ya. You jelek ya. Jeleknya. Hari raya pun jelek. Awak pun jelek. Serpen tau, serpen. Bukan, bersyukurlah ada baju. Alhamdulillah. Hari raya ku. Kan? Buka dia juga pada muka dia. Kau tu haha. Tak. Tak. Kau. Okeylah. Cakap hari raya handsome nya awak. Hari raya. Alhamdulillah. Allah bayar muka yang handsome. ASML. Apa tu? Smart. Oh, saya ada satu kod. Kod. Okey, kelakar. Hi, hi, Aiman, Rokosta follow back. I already follow you, Rokosta. I already follow. Follow dah. Follow gitu. Okay, ni adalah baju I. Waktu I ada macam, apa yang nama dia? Apa? Kalau kita orang ada yang 2 jam. Amali, Amali. Awak ni Tommy. Awak apa Tommy ya? Lama apa? Pakai kot macam ni. Revision. Eh, ini kan baju kat dalam lab. Ada lab session ala yang kena buat eksperimen. Lah kita orang kena buat eksperimen. Sorry tadi tu adik saya. Okey adik hari raya. Aida jatuh. Weh. Tengok Aida, Aida kemas cantik-cantik. Lepas tu kakak aku jatuhkan. This is so sad. Okey tak apalah adik awak. Hari raya nak fly. Apa nak fly? Haida, Haida tinggal mana? Saya kat, saya KL. Hello, sorry. Tadi tu adik saya. Okay, hari raya. Nasib baik hari raya ni handsome. Hai Kak Comel. Hai ku suara. Ya, tak payah ulang-ulang. Ha, kan? Dah kena buat. Assalamualaikum, salam. Mustaqim. Okay, maaf dia terima. Betul. Ish. Nanti, dia marah I. Sekolah lagi ke? Tak lah. Juga. Okay, saya sekejap saya nak live ni. Aku rasa macam aku dah nak berhenti. Tak kisahlah siapa pun yang sehari nak kick. Nampak tak? Nama saya panjang Intan. Oh, awak perempuan ke? Patutlah awak cantik. Nak attention tu. Tu lah malah aku. Salah awak. Waalaikumsalam. Sikit lah. Eh, thank you. Sama-sama tadi. Thank you, Rajusha. Thank you. Oh, kena. I already follow. I tak follow Rachel. Ya, sikit lah. Thank you. Hi awak. Thank you for the tap. Kak Comel, this is tu jam berapa? Now is 6:27. Oh, Comel. Thank you, Fun. Mana nak mute ni? Kan tu aku screenshot. Salah ID feature juga kepada Jokola. Kak Comel lah. Alah, thank you, Raya. Awak pun. Adik awak cakap adik awak pun cantik. Awak cantik tau. Thank you Mustaqim. Awak pun segak. Tak boleh lah lengan pendek tu. Salah ID feature dah. Pak Yee, thank you Pans. Pans sen. Awak dah solat ke? Ada lah. Kak Comel tu Nur Intan. Oh, okay. Bye Afi. Thank you for coming Afi. Thank you Abagi. Thank you Pan. Dia nak aku masa ni. So hai raya Andy Andas. Assalamualaikum. Hai. Waalaikumsalam. Haikal Afi Alif Say. Pastu sama hari raya kedua. How's your day? My day is quite tired.
because I kena kemas-kemas. But I don't know what's interesting. Hai, saya kakak daripada Intan. Kalau kakak daripada Intan, siapa Nur Intan? Welcome, alright. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Mana? Oh, you mana? You mana? Selamat Hari Raya. Hai, dah salam. Kau okey. Selamat Hari Raya kepada Adi Baba. Selamat Hari Raya. Kak comel senyum manis gula aja kalau manisnya sama senyum kak. Ya, makasih dong adikku suara. Ya, makasih ya. Aku udah letak gula tadi. Masih mesti nanti live kalau jangan lupa bigo. Ah, tak lupa pansa. Jangan sedih. Ha. Walaupun lepek. Takpelah, lepek-lepek. Semoga awak dimurahkan rezeki, Pan. Semoga next time awak tak lepek.